Tengok apa Hanif dengan kau suka sangat pakai HM4 macam tu, lepas tu tak faham tu. Aku pakai sebab aku punya design aku suka cantik. Sebab cantik India tu tiru aku. Rasa Kedah, sawah padi. Kedah sawah padi. Titan, mau nak Intel, Titan Frenzy. Bapa ah. Ni mampus Intel yang kena tembak dengan name dengan. Jangan risau. Jangan risau. Aku attack Titan. Aku jadi founding Titan nanti. Masalahnya dua-dua ni attack Titan masalahnya. No. Aku founding Titan. Masalahnya founding Titan tu sini, si Godzilla. Founding Titan yang kat bawah ni tulang ni. Ambil tak, masalahnya ni. Masalahnya ni tu. Dia selalu oh aa. Gedang. Tulang. Oh aku. Practice while you can. You'll be entering the field in a bit. Yo. Yo, lamanya saya tak masuk ozone. Lama gila tak masuk ozone sampai tak tahu macam nak main. Tembak tekan ni kan, tembak tekan option kan. Tak ada option. Aim tekan option kan. Yang tembak tekan leave game tu kan. Bukan. Eh, oh tu Godzilla. Godzilla ni. Ikau. Wih, hampir kena tembak. Mudah kau masin. Oh, ni siapa ni? Ini skin apa sah? Kau tengok kat, nak turun mana ni? Mana ni? Bukan Godzilla silap. Dia tu kena, nak turun kat mana? Dekat Kong ke? Dekat ni ke? Dekat Godzilla bawah kita tu. Ah tu Godzilla. Nampak tu? Kong kat situ. Kita kena elak dari dua orang kah? Ikut. Dah turun mana ni? Buka. Orange. Kita dah turun mana? Dia turun situ kan? Weh, Godzilla cepat ya, lebih tu. Lompat lah. Lompat lah. Siapa lagi? Apa lagi? Turun mana ni? Turun depan ni? Airport. Airport. Bapak ramai tu ni. Take our enemies to grab their intel. Ha? Aku dah dapat intel, bhai. Wei, laju mat. Aku. Bukan. Ni, dapat intel dulu. Aku dapat intel. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Eh, ada chest, bhai. Tekan. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, walaupun aku tak dengar lagi. Itu lah tu. Oh, damn it. Weh, crack weh. Bodoh. Nice. Mana weh? Weh, jauh tu. Okay, dah dapat lagi. Ni. Dia rematic stagger dia Titan. Blue air lah sikit. Terus. Ah tu, ada tu. Ada ada kotak tu. Oh lah. Tak perasan. Tak perasan Dan. Ambil kau kena. Ya aku dah lama tak masuk dapat tu. Kena ni. Putra tolak, tolak. Eh bukan putra silap. Tak tu. Ni ada ni ah, benda. Apa nama benda tu? Itu nak kena gulak. Blodok ni. Gulak-gulak ada. Ah tak ni resurgence. Reverse. Oh resurgence eh. Ha. Cari bird kan. Ya, cari. Kau staggered. Mantap. Aku nak weapon lain dah, aku tak boleh dah weapon. Tak, apa loadout drop tak ada ni.
Tak boleh beli lagi lorang ni. Alamak. Okay, ni tak ada time. Kong dia kena staggered. Dia staggered. Kena dia. Kong. Apa tu? Aku kena staggered. Kau kena ni lah, Amen. Tak tahu. Aku main jalan. Dia 11 minit tau, dia sejen dia ni. Hah? Dia 11 minit, dia sejen dia ni. 13 minit baru hidup. Bukan, 11 minit baru belum habis sejen. Oh. Kalau dah mati kena beli ni kan. Nah, kalau dah mati dia sejen ni, kalau dia sejen hilang dah mati dah beli lah. Oh, tak boleh beli ni doh, tak boleh beli apa. Wow, dia dompet. Kita kena ambil intel ni juga. Ada macam intel-intel atau bunuh player kan. Untuk dapatkan ni. Untuk dapatkan loadout. Best station tak ada lah hari ni. Tak, best station tak ada ni. Tak ada apa. Tak ada loadout. Alah. Pakailah ni pandai. Pakai apa? Armor plate aku tak ada dah. Okay, dah dapat ni. Dia orang ni. Dia pelaju tu. Ah, kat mana dia terang? Dekat ni. Jauh dia orang. Bapak dia. Eh, dia dah dapat loadout. Budak yang dapat loadout pandai. Hang saya revive lah, aku lambat ke sampai. Oh yo. Mati kan? Dia tahu aku ada save revive. Ni. Kat situ. Ni bunuh. Mantap. Jom. Sustaining fire. Member seorang ni mana? Ah. Nemek. Juru aku be. Biru! Kill! Biru! Ungu! Tembak dia! Nice doh aku. Dibu. Eh, revive. Ah, nemek. Biru tak ada revive. Biru tak ada rohasin tu. Biru aku biru ni. Wow. Dekat, kita dekat. Dekat kong. Ah, limit. Tak sempat tu. Tak, yang biru tu nak. Dah pun jalan-jalan yang biru ni. Biru ni aku rasa baru main ni. Dia level 8. Titan damage dia 163,000. Dia tembak Titan tu buat apa? Baru main. Muas, don't die. Saya tak hilang sangat. Don't die, okey. Don't die. Oi. Mati. Tunggu. Ada orang. Mana? Tak tahu. Dekat luar seko ni. Oh, dah mana rapper, bye. Oh, tu. Mana dia? Tanya. Oh ni. Mana? Down seko. Oh Allah. Mana seko ni? Weh, tengah revive. No. Mata. Ah, damn it. Oh, dah ada jismas. Weh, weh Godzilla bunuh aku. King Godzilla. Oh ni, mana merah. Oh yeah. Tak ada ni tu.
Tapi itu hantar DM troll eh, sedap tu. Tak ada record tu. Mungkin sedap gila. Aduh, mana? Mana budak ni? Ni biru ni bawa. Biru ni bawa betul the real beban of the team. Nice. Mantap dia. Kau jangan revive dia. Beban. Sini. Pokoknya aku ada 2 kill. No, teruk. Teruk debat sikit. Wah, dia orang dah dapat ni. Dapat loadout. Dia dapat loadout kat sini. Dia dapat nak cepat loadout tu. Aku dengan orang ni je lah hidup kan. Ah, hero tu dah hidup. Mas petik siapa sekarang? Kau. Nice. Nak pergi depan ni tak? Menarik ke? Oh, ada orang. Sedapnya recall. Apa aim kau? Aim kau cantik nak mampus. Main. Oh tu. Di mana? Di mana? Aku rasa aku pakai AK ke. Oh tu. Wow, wow, wow. Ah, damn it. Bapak dia lah. Hello. Nah. Mati. Dah mampus. Nak tengok ya. Aku speed test. Tengok. Aku tengok last game. Last dia apa jadi. Okay. Speed test siapa sekarang? Tak tahu ni. Tak speed test orang lagi. Loading next player kan. Ha, apa dah? Sniper rocket ya. Hmm? Ah, speed test siapa sekarang? Ah, sniper rocket. Oh, nice. Tengok Godzilla weh. Apa hang tadi sedar nasib ada orang sebab lewat kamera benda tu. Okay, itu for you tadi ke? Okey ke? Okey ke? Yes. Tapi dia punya peluru sikit lah 30. Ah. Kalau dia upgrade sakit. Apa tu? Betul. Kau ada yang upgrade punya. Bagi tengok tu buat apa? Tengok tu buat apa? Jadi dia dia dah tengok hang. Habis Ultraman. Kena kalau loadout dia. Ni member aku sudah main dengan member tu. Ini semua salah yang biru. Haa, ni semua salah biru tadi tu. Member ni semua tak ni tu, tak boleh harap. Tak nak tolong dia. Kisah member ni tu. Main random mam. Tapi tadi pun random lah betul eh, random ke kan. Random kita pun dapat random bangang. Tak rasa yang tiga tu macam main dengan member. Member pun dia random. Tapi satu je masalah ni. Macam ni dia orang dapat loadout. Dapat jangan mampu. Apa kau tembak tu? Apa ada? Cover. Tak dah. Loadout. Loadout. Dia orang dapat loadout. Wait. No. Right. Three six well gun. Aku dah lama tak nampak weapon ni. Eh, kalau crit 6 bagus lagi, aku pakai dah crit 6. Tengok dulu. Oh, tengok baik budak dia pakai. Team Godzilla, wai. Team Godzilla, wai. Dia punya tu. Memang. Kau tak pasang ni dari tadi? Tak pasang. Aku tak pasang. Aku selalu tengok dia punya weapon je. Aku pun. First petik dia benda tu yang first aku pasang. Entah ada aku nampak ni nama dia yang GG. Okay. Sniper Rocky. Bagi tunjuk kau punya crit 6. Tak ada bagusnya krisis ni. Wow, sedap tu.
Sedap nampak eh? Sakit, nampak sakit. Nampak sedap. Oh tu. Mampus. Weh macam streamer ni. Tak tu. Streamer tak macam ni tu. Nampak pro player, pro player. Wah. Wow, dia pakai IQ. Dia pandai. Adorang. Bodoh, tinggal. Oh my god. Dia aku nampak orang tu dah tu pun dah aku dah tahu dah. Dia blur lagi. Tak lagi kena strike dia punya. Tak, dah buang dah, dah ni lah. Ui, tapi dia lah. Macam tinggi, recoil dia macam tinggi lah. Krik sini balik, dia masih tinggi. Dia macam tak. Aku tengok macam tak bergegar pun. Nampak tinggi tu. Haa, aku nampak tinggi. Aim dia dah bagus tau. Nak tadi nampak tinggi gila. Haa, dah. Nampak tinggi gila. Kalau tidak tu aku dah kena semua tu. Dia pun satu file, lompat tu. Kau bagus. Haa, memory pro ni, memory pro. Teammate pro ni. Haa. Dia pro, dapat random pro lagi. Ni jadinya. Baru cakap pro. Haa, Resurgent dah habis tau, disable. Tengok teammate dia. Haa, kita kena beli teammate dia. Vendor, if you're buying. Vendite? Vendor. Bukan Vendite. Weh, duduk knock ketak tu. Duduk knock ketak, wai. Bapak. Sudah. Mampus. Eh, tembaklah member kesian tu. Tak payah lah dari situ. Tak payah. Nanti kau mampus. Railgun ni pun memang bagus tu. Railgun ni pun memang padu tu. Jangan lalu sini. Jangan lalu. Tak apa dah. Lalu dengan Godzilla. Ni aku takut dia kena tembak tu ni. Ah, mati. Tak apa, tak ada rezeki dia. Kita tengok lagi. Kaboom! Ada batu datang. Ni macam, kita macam react je ni. Weh, apa ada laju, Mat? MP5. Tak, dia punya PC. Movement. PC. PC tu. Oh, weh, laju, Mat. PC tu. Weh, muka macam Jet Sparrow tu. Weh, PC tak ada laju je ni speed head tu. Slow dog! Dia pakai skill slow dog. Lepas tu aku tengok kenapa tangan dia macam aku tak pernah nampak tu. Dia pakai skill slow dog. Weh, ni speed head tu. Kalau PC pun tak laju je ni tu. Laju je ni tu, laju je ni. Aku tahu tapi tak. Betul lah, aku tengok names macam ni kak. Weh, tapi laju sangat ni tu. Tak macam ni tu, memang macam ni. Weh, ni berapa FPS tu dia pakai ni? Ni mesti PC mahal eh. FPS dia betul-betul ni. Betul-betul 10 FPS ni tu. 60 FPS tu. Oh tu. Weh, laju kan dia punya mouse. Dia tak payah tu, dia tak payah ni tu. Oh tu. Weh, pro player wey. Tak payah macam tu pandai, tak payah macam tu. Nak buat kena bunuh. Macam streamer tu. Gila. Streamer. Tak, macam lain nak buat kena mati tu. Weh ni dah ini bukan pro player ni. Dah mati. Kalau dia selamat dia pandai. Weh streamer gila. Mampus. Streamer tak streamer mati yang. Mantap dia Mamat tu. Nice tu. 100/10 lah skill hang. 100/10 lah skill hang. Main lagak-lagak kan. Lepas tu main. Tengok apa-apa tingginya recoil dia. Buat tak ada ni. Revive. Bukan ni dia. Dia revive dulu tu. Maksudnya dia revive dulu tu baru. Dah dia umpan. Tak bukan. Dia revive dulu baru ambil yang tu intel tu. Macam orang kata. Looting is everything. Okay. Good. Okay ambil weapon dia pula. Letal slayer. Ambil MP5. Ambil MP5 tu. Oh, mantap. Nama dia Yukil. Bodohnya Yukil. Kill. Aduh. Skeleton Slayer. Cukup, Mat.
Berapa orang lagi? 5 orang, 5 squad, 7 orang. 6 orang. Motor. Motor depan dia. Allah, aim dia. Isi betul ni. Tengok dia punya, tengok dia punya aim pal tu. Dah dah, itu kegaran daripada Godzilla dan Kong. Iya. Yeah. Tak ada macam mana, mana ada gegar macam tu lho. Yang camping kat depan tu pun gegar ni lho, gegar Kong bukan recoil. Ha, memang memang silap lah, memang silap lah. Memang silap lah. Ha, memang silap lah. Nampus. Memang silap lah. Pakai dia pun dah dapat play, dia dapat ni lho. Weapon play, play, weapon play yang bagus tu. Main camping lagi. Oh, 2v1v1. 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 We need to ni, tapi aku rasa depa ni menang sebab depa ni dua kan. Depa ni dua orang ah. Tapi mungkin yang seorang tu boleh menang. Ikutlah ada seorang dalam ni World Cup. Ni World Cup COD. Itu tu. Ni CDL. Champion ni siapa? COD Champion League. Bilik UCL. CDL tu Call of Duty League pandai. Ha. Oh, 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 mana? Tu dia punya tu. Tu dia punya dia punya tu dia punya cipilik. Tu dia punya cimbilik. Tadi dah. Dah, tadi ni. Mana ni korban tu? Okey, 3v3. 3v3. 1v1v1. Dan dia akan mati. Dengar macam dia nak mati tu. Tengah pegang lagi tu. Oh, dia hidup lagi. Dah mati ni. Oh, mati. Tu, tu. Oh, ada lagi. Ha. Pala tepi tu. Ha. Ha. Oh. Oh, zone dia jauh. Patut lah. Tengok nampak macam tak ada zone. Okay. Depan ni apa jadi? Oh. Oh. Wish. Tiga orang eh. Yang sebelah seorang. Empat. Empat orang. Yang sebelah seorang. Sekarang. Pasal sampai Batman ni. Batman. Batman. TBT TWT Poro Poro Poro. Eh, so tiga orang je. Eh, tu lah, habis jatuh je ke? Aku ingatkan okay, nanti Godzilla tu 11 sayang kita. Ah, tapi tu lah, ingatkan Godzilla tu bunuh Kong, Kong ke apa ke? Kong, kan? Bangang dia punya escape tu. Dia punya escape tu sama je macam escape Caldera biasa tu. Cuma ada Godzilla dan Kong je. Tak baik.